Sebelum ni kulit saya kusam, tak bermaya, memang rasa tak confident sangat. Kalau nak keluar tu tak make up rasa tak happy lah, rasa tak yakin nak keluar jumpa orang. Tak boleh terus sarung tudung terus keluar, tak boleh. Rasa mesti kena letak make up baru boleh keluar kan. So kulit, warna kulit saya tak sekata, saya punya kulit mudah kering and then liang-liang roma besar. Banyak dah tempat saya try. Saya pergi dekat mahal lah, tempat-tempat mahal semua, bayar tapi still tak solve problem saya. Ha, saya kenal produk ni daripada mak mertua saya. Lepas saya kahwin, dia tengok kulit saya, dia pun risau. Dia macam kesian lah dengan kulit muka saya. So dia bantu saya dengan suggest produk ni lah. Sebelum ni saya tak pernah makan benda yang makan. Saya banyak buat treatment luaran sajalah. Sebab saya skeptikal sikit, saya takut benda-benda yang makan ni. Tapi bila hair white ni, kita dah makan, memang kita tak rasa ada masalah pun. Sekarang saya nak keluar, saya confident je. Saya tak make up pun, saya boleh keluar dengan muka tanpa make up. Sebab hair white ni buat saya yakin kulit saya nampak lebih cerah. Liang roma tutup, kulit-kulit kering selalunya tepi-tepi mulut saya ni. So sekarang dah tak lagi. Saya yakin, saya confident untuk keluar tanpa make up. Thank you, Hair & White. Saya lebih confident untuk keluar tanpa make up selepas ni.